Macam kisah Namrud kan, datang tak payah ambil gajah. Kalau gajah besar sangat, ya, tak payah ambil pasukan bergajah, tak payah ambil pasukan berperang, tak payah, bawa seekor je semut. Ya, Masya Allah. Jadi tuan-puan, liyakuna lahum aduwwan wa hazana, ini akan jadi musuh kamulah, ya. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Sesungguhnya Fir'aun dan Haman bersama bala tenteranya adalah orang yang bersalah. Kanu khati'in ini dilihat dari beberapa sudut. Khati'in dalam bentuk memang, ni memang puak-puak salah belaka ni, ini memang puak tak betul, ini memang orang tak betul. Boleh juga. Kanu khati'in memang mengatakan mereka adalah golongan yang tidak betul. Tapi dalam maksud yang lain, kanu khati'in juga adalah orang yang silap strategi, orang yang silap langkah, orang yang mendapat nasihat yang silap. Sebab yang nak dibunuh sepatutnya yang ni lah, tapi khati'in, silap strategi, silap belaka. Dia tak tahu kuasa Allah fauqa kulla syai', atas segala sesuatu. Kamu nak rancang-rancang lah, tapi ingat atas segala sesuatu ni Allah. Jadi terlupa tuan-puan bahawa atas segala sesuatu adalah Allah, maka mereka silap strategi. Jadi boleh dilihat dari banyak sudut lah maksud kepada kanu khati'in, silap langkah dari awal lagi ni. Ya, daripada awal dah silap dah. Kenapa? Kamu pergi timang anak yang masuk dalam istana kamu, tapi Allah datangkan perantara sebab musabab, ya. Dan ustazah akan berhenti pada ayat yang ke-9 insya-Allah. Datang segala sebab musabab, ya, sebab bukan senang juga ni. Hati Firaun ni keras. Firaun ni, ya Allah, macam mana nak gambarkan kerasnya hati, ya? Kerasnya hati orang yang tak ada perasaan belas kasihan, bunuh anak-anak lelaki. Tak ada perasaan belas kasihan, tindas orang. Oh ya Allah, hati kaldu, hati kering. Panggillah, nak panggil hati apa. Ada belaka kat Firaun. Tapi subhanallah, ada satu elemen penting dalam kisah ini, dalam ayat yang ke-9. Sebab kalau tak penting Allah tak sebut dalam ayat Quran. وَقَالَتِ امْرَأَةُ فِرْعَوْنَ قُرَّةُ عَيْنٍ لِّي وَلَكَ لَا تَقْتُلُوهُ عَسَىٰ أَن يَنفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Sadaqallahul Azim. Ada peranan seorang isteri dalam kisah, ya, yang sangat hebat dan luar biasa. Ada peranan wanita dalam kisah-kisah yang luar biasa. Memang Nabi dan Rasul dari kalangan laki-laki, tapi subhanallah, tengok cerita Nabi Isa, ada Maryam alaihissalam, ya. Tengok cerita Nabi Zakaria, ada Maryam. Tengok cerita Nabi Musa, ada ibunya, ada isteri Firaun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada kisah, ya, para isteri-isteri Nabi yang masya-Allah digelar sebagai ummahatul mukminin. Ini sebagai satu motivasi kepada kita semua kaum wanita, kita semua para muslimat, ya, agar melihat betapa besarnya peranan kita dalam kehidupan ini. Setiap masing-masing itu ada peranan masing-masing. Ketika mana kita semua menggunakan peranan, melaksanakan peranan sesuai dengan kejadian kita, dengan peranan kita, insya-Allah saling bantu-membantu dalam kebaikan, saling angkat-mengangkat. Maknanya kita akan menjulang i'la'i kalimatillah, angkat agama Allah. Dan ini sangat terbukti dalam kisah-kisah yang kita lihat dalam Quran. Di tengah-tengah kejahatan Firaun, di tengah-tengah kebusukan dan kesombongan Firaun, tapi jangan lupa berdiri teguh seorang wanita yang punya iman kepada Allah. Dan wanita itu memainkan peranannya dalam kelangsungan cerita nubuah, cerita kerasulan. Seperti mana Nabi Isa alaihi salam dengan kekuatan jiwa Maryam
dengan iman yang ada pada Maryam. Masya Allah. Lalu isteri Fir'aun. Siapa nama isteri Fir'aun tadi? Asia. Ya. Dan kalau kita tengok juga dalam Al-Quran, ada kalanya nama-nama ini tidak disebut. Dia tak sebut pun. Kalau isteri-isteri Nabi itu disebut Imra'ah Nuh, Imra'ah Fir'aun, ya, ibu Nabi Musa. Bila mana nama tu tak disebut, tuan-puan, hikmah dia besar. Antara hikmahnya ialah untuk kita mengenal personaliti manusia sepanjang zaman. Sepanjang zaman. Kisah Nabi Yusuf contohnya, tak disebut pun nama-nama yang tak penting sebut, tak sebut. Kisah laki-laki yang jumpa Nabi Yusuf dalam perigi, tak tahu pun nama dia siapa, Dolah ke Sulaiman ke apa, tak tahu. Kita pun sebut lelaki yang jumpa Nabi Yusuf dalam perigi. Tapi jangan lupa, karakter lelaki itu adalah karakter yang sepanjang zaman kita akan jumpa karakter yang macam tu. Apa karakter lelaki tu? Pentingkan diri sendiri. Bahkan dah jumpa Nabi Yusuf kat dalam tu, dia tak nak cerita dekat rombongan-rombongan usahawan dia, rombongan perniagaan dia. Dia diam-diam je sebab ramai kan, jadi tak perasan pun, diam-diam je sebab dia berfikir nanti kita jual murah-murah aja budak ni. Jadi kita jual murah-murah, senang jual, senang dapat duit, dan kita pun tak bagi ramai-ramai. Kalau cakap kat rombongan kita 50 orang, nak jual cepat, nak jual murah, lepas tu kena bagi-bagi pula 50 orang. Masya Allah. Ada tak perangai macam tu tahun 2018? Ada. Sampai 2020, 2028 perangai tu ada. Manusia selagi mana dapat kepentingan diri dia, dia akan rebut. Dia grab untuk diri dia sahaja. Ada dalam surah Yusuf. Ni cerita wanita-wanita, ibu Nabi Musa, wanita yang ada keyakinan kepada Allah. Yelah, mungkin tak sampai tahap sehebat ibu Nabi Musa, sehebat Asia, tapi insya-Allah tuan-tuan, insya-Allah dunia tidak ketandusan wanita-wanita yang miliki iman. Ya, insya-Allah dunia takkan kehilangan muslimah-muslimah yang yakin dengan Allah, ya, yang boleh berperanan sesuai dengan apa yang Allah suruh, insya-Allah. Dan Asia telah memainkan peranannya dengan baik. Maka berkatalah isteri Fir'aun, dia adalah penyejuk mata hati bagiku dan bagimu. Tengok rayuan seorang isteri sambil pegang baby ni. Ya, tak ada anak ni, sambil pegang baby. Bolehlah bang, bolehlah. Macam tu ya. Maknanya ini satu psikologi ya bagi orang lelaki ya tuan-puan. Sekeras mana pun orang tu, katalah puan-puan kata suami selain Ustazah, dia keras orang ni. Tapi saya nak tanya, dia keras macam Fir'aun ke? Lepas tu kita kata tak adalah macam itu. Ya, dia biasa-biasa je lah. Okey, kalau biasa-biasa lebih mudah. Kalau biasa-biasa lebih mudah. Jadi Ustazah boleh cakap macam ni tuan-puan, insya-Allah sekeras mana pun seorang lelaki itu, insya-Allah ketika mana kena caranya, kelembutan boleh mencairkan. Ini bergantung yakin tak yakin je lah. Kan cerita yakin tadi kan. Kalau masa kata kita tak nampak muka suami kita, lepas tu terdengar ayat Ustazah tadi kan, sekeras mana pun lelaki itu, insya-Allah dengan kelembutan dia akan cair. Kita nampak muka suami kita, kita pun kata tak mungkin, kecuali suami saya Ustazah, dia kata kan ya. Itu tak yakin. Orang tak yakin tak boleh buat apalah. Orang tak yakin tak boleh nak tolong apa. Tapi kalau yakin, dia akan balik sesuai dengan keyakinan. Tiba-tiba dia lembut, ambil tahu urusan suami. Abang dah makan ke belum bang? Heran kamu Timah, selama ni kau tak pernah kisah aku makan ke tidak. Dia katakan ya. Yelah, saya kan baru balik kuliah, baru belajar bang. Jawab elok-elok jangan kita marah pula. Kenapa nak kata saya buang terbiat? Dia katakan jangan jawab macam tu. Saya baru belajar. Elok-elok, lembut-lembut. InsyaAllah tuan-puan, ini bukti sampai tahap Fir'aun yang membunuh orang tu tuan-puan. Tiba masa bini dia, ini isteri yang ada keimanan, keyakinan, bang kita ambil lah dia bang, dia jadi anak kita. Sejuk mata saya tengok, sejuk mata abang juga. Macam itulah hayat dia, ya, bahasa dia.